Fikri. Langsung pada Egy Maulana Fikri, kotak penalti. Umpan yang sangat baik Witan Sulaiman, pelanggaran dan kotak penalti. Witan Sulaiman, kita lihat bagaimana pelanggaran dilakukan. Oh, konsentrasi yang sangat kuat kita lihat dan lakukan sudah masuk pemirsa. Membuat Indonesia unggul 4-0 lewat proses gol penalti yang sangat dingin dari Witan Sulaiman. Inilah gol yang ke-9 dari pertemuan pertama mereka yang sama sekali tampaknya kesulitan untuk bisa memberikan counter attack pun tampaknya sangat kesusahan ya. Iya. Dan dimensi lapangan ya kalau bermain di Gelora Bung Karno lebih panjang dan lebar, ini membuat para pemain juga seolah kesulitan seperti tim-tim yang beraksi layaknya Brunei. Ya, mereka lebih dan sekarang buat Jaime membuat sepakan gol, mencari pemain kita di kawasan Indonesia. Akhirnya buat serangan dari kanan Brunei Darussalam bersama dengan nampaknya kita dapat saksikan sumbangan permainan daripada Muhammad Ali Nur Rashimi, Hakimi Yazid dan juga Hendra Azam pada malam ini memberikan satu gol. Jersey 20 Shane Patinama dan sekali-sekala membuat serangan daripada kanan Sandy Walsh yang telah berhasil meloloskan diri daripada perangkap outside dan akhirnya hantar ke bawah dan melakukan serangan terus kepada Witan Sulaiman, membuat hantaran jauh ke tengah, dapat ditanduk. Nazan Zulkifli hantar kepada Fakhruddin. Sandy Walsh balik pada Fakhruddin, membuat hantaran kepada Shane Patinama, terjatuh terus bangkit kerana terlalu awal, masih terlalu awal. Sepakan percuma akan diambil di kawasan Indonesia. Kita dengarkan sorakan daripada Ultras Brunei Darussalam dari titik tengah padang yang dilakukan sebentar tadi. Kerana kita tidak ingin terus terleka kerana tugasan untuk mengejar agregat 0-6 agak berat. Dan sekarang Indonesia melakukan serangan di sebelah kiri. Tapi kehadiran bis kita, kehadiran Auda di Stadium Negara Hassanal Bolkiah pada malam ini membuktikan semangat kesukanan lebih tenang untuk mematahkan serangan. Nampaknya masih lagi cuba untuk dan sekarang Indonesia. Egy Maulana membuat hantaran ke tengah, ditanduk pada Shane Patinama, terjatuh. Nazan Mujur dapat ditanduk sedikit oleh main pertahanan. Dan sekarang Indonesia masih lagi membuat hantaran tengah. Jaime cuba menumbuk dan dikejar dengan pantai. Shane Patinama membuat hantaran ke tengah, membuat lorongan hampir saja dan menikmati perlawanan pada malam ini. Cuba untuk dikawal Indonesia membuat hantaran ke tengah. Barulah kita nampak permainan daripada pasukan kita berbeza dengan di leg yang pertama di mana kita cuma hanya bertahan di bahagian bawah. Dan sekarang Indonesia membuat hantaran jauh ke depan. Tidak offside, masih lagi mengawal. Membuat hantaran ke tengah. Gol pertama. Gol pertama daripada Indonesia. Cukup mudah apabila Sandy Walsh yang disangkakan. Kita tidak boleh membiarkan sayap kanan Indonesia untuk bergerak bebas di sebelah kiri kita ya, Noldi ya. Inilah punca kemasukan gol pertama kita di Noldi ya. Jadi pertahanan kita harus Shane Patinama cuba. Itulah dia apabila pemain-pemain daripada kita terleka menyangka Sandy Walsh dalam keadaan offside dengan ramai hingga sebahagian daripada Stadium Negara Hassanal Bolkiah dipenuhi dengan warna merah, tetapi
Kita juga berbangga dengan penyokong-penyokong negara Brunei Darussalam yang hadir pada malam ini. Brunei Darussalam. Witan Sulaiman buat hantaran ke tengah, mencari rakan Fakhruddin. Side netting Brunei Darussalam adalah yang diambil kira dan dibanggakan. Dan sekarang Indonesia ya, seperti ini ya, harusnya gemuruh sekarang suasana di Stadium Negara Hassanah Bolkiah. Alhamdulillah keadaan cuaca cerah dan kita dapat menyaksikan permainan bola sepak yang berkualiti. Pada Sandy, cuba dibayangi oleh Hakimi. Kembali kepada Rizky. Pada Shane Patinama. Lorongan yang cantik untuk Witan Sulaiman di sebelah kanan. Nomor lorongan rendah, dapat diselamatkan. Itulah yang akan membantu untuk serangan daripada Brunei Darussalam. Tapi sekarang Indonesia di sebelah kiri buat lorongan ke depan kepada Egy Maulana. Mojo dapat dikawal dan dibiarkan saja kepada Haimi. Adalah lawanan kelayakan Piala Dunia 2026 untuk leg yang kedua, di mana pemenang pada pusingan pertama ini akan marah ke pusingan kedua. Witan Sulaiman kepada Dendi Sulistiawan, dapat dikawal dengan baik. Jersey merah ketimbang dengan jersey kuning hitam, warna dari dan kalau tiket dijual lebih banyak, saya yakin akan terus laku ya bagi Muhammad Haimi yang mempunyai pengalaman tenang dengan melebarkan badannya di kawasan tanah agar dapat mengawal percubaan daripada Dendi Sulistiawan. Dan selamat untuk kesekian kalinya gawang Brunei Darussalam, Kifli. Rizky Ridho membuat hantaran, memilih untuk membuka mainan sebelah kiri, mencari Sandy, hantar ke bawah pada Fakhruddin. Kembali pada jersey 5, Shane Patinama menerima hantaran daripada Witan Sulaiman. Nampaknya dua pemain ini sering bekerjasama di kawasan kanan pada Witan Sulaiman. Hantaran ke tengah, dapat ditumbuk, tetapi masih lagi Sandy Walsh. Permainan diteruskan. Sandy hantar ke bawah pada Fakhruddin, pada Rizky Ridho. Diperlukan ketenangan dan fokus ketika membuat percubaan. Mungkin situasi masih lagi Hakimi mengawal keadaan, dijatuhkan rembatan, tetapi dapat ditampan rembatan daripada yang positif diberikan oleh pemain-pemain kita ya, Neldia. Inilah Rizky Ridho yang menjadikan 1 gol di leg pertama, dan sekarang Witan Sulaiman, tetapi dapat dikawal dengan baik, dibayang-bayangi oleh Nazar, oleh Hanif Hamir. Masih lagi dalam kawalan, cukup tenang. Hakimi memberi kepada Yura, coba bermain, membuka permainan, tetapi oleh Indonesia. Sandy berhantaran ke tengah, dapat ditanduk. Itu yang kita mahukan, terus memberikan cabaran. Kita masih ketinggalan 0-2 ini. Hantaran ke tengah, coba untuk dikawal, tetapi jatuh. Indonesia, Witan Sulaiman mencari rakan, membuat lorongan pada Ricky Kambuaya, hantar balik pada Witan Sulaiman, hantaran ke tengah, dapat ditumbuk, tetapi nampaknya pemain daripada Indonesia bekerja berbeza pada malam ini daripada leg pertama, kerana di leg kedua ini kita memberikan tekanan untuk kedudukan agregat 0-7 ketika ini. Sekarang hantaran daripada Muhammad Haimi untuk dikawal, akhirnya bola terkeluar. Indonesia. Tapi kita memerlukan ketenangan beliau untuk Neldi. Kalau beliau tenang, mungkin bola ke gawang Indonesia. Salam bersama dengan pemain jersey 20
Witan Sulaiman dihalau keluar. Maulana Fikri langsung pada Egy Maulana Fikri, kotak penalti. Umpan yang sangat baik Witan Sulaiman, pelanggaran dan kotak penalti. Witan Sulaiman, kita lihat bagaimana pelanggaran dilakukan. Oh, konsentrasi yang sangat kuat kita lihat dan lakukan sudah masuk pemirsa. Membuat Indonesia unggul 4-0 lewat proses gol penalti yang sangat dingin dari Witan Sulaiman. Inilah gol yang ke-9 dari Witan. Semua penyokong Indonesia dan sebagian daripada penyokong Brunei Darussalam. Dorongan Asnawi kepada Witan Sulaiman, pada Sadil Ramdhani, kembali kepada Sadil. Telah pun offside, 1-2 yang agak menarik, mempermainkan pemain pertahanan daripada Brunei Darussalam di dalam kotak penalti kita sendiri. Betul Neldi, itu adalah satu permainan yang cantik. Terlepas kawalan dan sekarang Indonesia masih lagi mahukan sesuatu untuk dibawa pulang. 6 gol tidak cukup bagi mereka. Teruskan permainan. Dan sekarang Indonesia hanya perlu menghabiskan masa perlawanan untuk mengulangi jumlah jaringan gol. Itu dia. Itu tadi adalah aksi duet sisi sayap antara Sandy Walsh dan juga Witan Sulaiman. Gimana menurutmu? Coba tulis di kolom komentar. Apabila Indonesia membawa